So it's the ice shaved, and then they put on some jelly beans or jellies, and coconut milk, and some cane syrup. Then it's ready to go.
Boleh, boleh, boleh. Boleh. Pelan-pelan lah. Jadi ini resipi keluarga ke macam mana, Pak? Resipi sendiri? Ini itu Mak Arik punya resipi lah. Oh, sini pakai daun pisang eh? Ini goreng sotong daun pisang. Ya. Sedap tu lah. Tengok-tengok rumah rasa sedap lah. Ya. Ini telur sepas cuci mak. Kalau sedap saya bayar kan? Tak sedap macam mana? Tak payah. Tak payah bayar ha? Garanti sedap ha? Ni dinamakan mi goreng sotong. Ya. Tempoh ya. Makan. Ini boleh kini juga. Yeah.